hari ni Kama nak cuba frozen Zara ayam goreng crispy flavor original dan juga spicy. Okay, nak try yang original dulu. Crispy. Sedap. Juicy. The next, nak try dia punya spicy. Sangat-sangat crispy. Memang sedap. Siapa yang nak cuba Zara crispy ayam goreng ni, boleh dapatkan daripada kontak yang Kamal share lepas ni. Okay.